Ya, Cik Syazlina. Tahniah Adam sebab menang KIK hari tu. Bolehlah belanja aku makan. Jangankan kata belanja makan. Belanja mas kahwin kau pun aku dah sediakan. Cukup. Kan aku dah cakap, kalau kau bagi tahu betul-betul kat bos kau, dia mesti faham punya dan bagi kau sokongan. Oi, Adam. Amboi, dok cia-cia pula. Bos dah panggil tu. Jom. Masuk. Eh, Adam. Assalamualaikum, bos. Waalaikumsalam, Adam. Adam, saya panggil awak sebab saya nak ucapkan tahniah kepada awak sebab sistem e-tanah yang awak laksanakan hari itu telah memberikan impak positif kepada departmen kita dengan pelanggan. Sekarang ni saya tengok, masa carian dah jadi lagi singkat. Kita dah tak perlu buang masa dan yang paling penting, kos efektif. Sekarang ni store kita tu dah tak payah nak simpan fail dengan kertas yang bertimbun-timbun. Oh, tak adalah si Daniel kena empat macam itu lagi. Oh, saya tahu cerita tu. Satu ofis kecoh. Terima kasih, bos. Terima kasih sangat. Alhamdulillah, berkat sinergi berpasukan kami semua, ternyata, bos, KIK settle masalah. Betul. Harapnya markah SKT kami boleh kot dapat 90% dan ke atas, bos. Tak pun excellent ke? Lagi satu, bos, bonus. Tahun ni boleh kot dapat bonus lebih sikit. Oi, belum apa-apa dah cakap bonus dah. Tapi tak apalah, sebab awak dah banyak membantu departmen kita. Jadi saya sebagai bos, saya on je. Yang penting, KIK settle masalah. Kami di Empire Land telah membuktikan KIK we solve innovatively. Kami dah dapat RM10,000. Tahun ni giliran siapa pula? Jom sertai KIK.